Misteri Jam 12. Dari Nuri berkongsi kisah yang tak dapat dilupakan. Kata Nuri, pengalaman yang ingin saya kongsi sama ini berlaku lebih kurang 4 tahun yang lalu. Dan ini berlaku dalam rumah saya, Kisi. Dalam rumah saya ni ada bilik untuk simpan barang ataupun storeroom. Dan gangguan ini dah berkali-kali berlaku dalam storeroom. Apa yang berlaku sejak saya tinggal di rumah tu, untuk beberapa tahun yang lalu, memang tak ada apa-apa gangguan. Tapi perkara ini berlaku selepas saya tinggal lebih kurang 3 tahun. 3 tahun selepas itu. Dan perkara ini berlaku 4 tahun yang lalu. Jadi katanya Nuri, storeroom rumah saya ni mula ada bunyi-bunyian yang pelik-pelik. Antaranya bunyi cakaran, juga bunyi ketukan, bunyi orang hentak-hentak di dalamnya. Pada mulanya saya fikirkan benda itu datang dari orang atas. Saya dengan suami sempat dan pernah naik atas untuk katanya untuk marah supaya jangan bising. Tapi bila orang tu buka pintu, bila saya kata jangan bising, dia kata dia tak bising. Dia ingatkan saya yang bising dengan suami sebab dia kedengaran macam dari bawah rumah. Jadi hairan pula. Jadi saya dengan suami turun. Sedang kami duduk di ruang tamu, saya dengan suami terfikir-fikir bunyi itu keluar sekali lagi. Bila dengar betul-betul, dengar macam datang dari atas, tapi rupa-rupanya datang dari dalam rumah kami sendiri, Kisi. Dan kata Nuri, suami saya pernah, bila dia balik dari tugas, waktu itu saya kerja shift malam. Saya pun dah keluar, pukul 5 petang dah keluar rumah. Dan suami saya sampai rumah sekitar pukul 10 malam. Saya dengan suami dah berumah tangga agak lama, tapi masih belum lagi dikurniakan cahaya mata, Kisi. Dan kami, untuk pengetahuan Kisi, dah berubat dengan macam-macam cara. Perubatan moden maupun tradisional. Minta maaf, Kisi, kata Nuri, kalau cakap tentang perubatan tradisional, cara yang salah pun pernah saya buat. Saya tak nak sebutkanlah sebab malu dengan cara yang saya lakukan hanya untuk mendapatkan cahaya mata. Tapi apa berlaku, suami saya kata pernah dia balik 10 malam, saya bertugas pada shift malam, suami saya dah pulang ke rumah. Bila dia buka pintu masuk bilik, ambil tuala nak mandi, keluar saja dari bilik, dia dengar dalam bilik storeroom, betul-betul tepi bilik, dengar bunyi cakaran, Kisi. Beberapa kali. Bila suami saya akhirnya beranikan diri, dia buka pintu storeroom tu, dia terasa meremang macam ada angin yang meluru lari keluar dari storeroom. Yang memeranjatkan bila suami buka lampu, alangkah terkejutnya, Kisi, pintu storeroom saya sebelah dalam banyak sangat bekas cakaran. Macam betul-betul dalam storeroom tu ada orang mencakar-cakar pintunya. Saya pernah beritahu perkara ini kepada kakak angkat saya. Dan kakak angkat saya mengatakan mungkin saya dengan suami dalam usaha untuk mendapatkan cahaya mata, berjumpa dengan pakar-pakar tradisional. Katanya mungkin ada cara-cara yang salah telah pun mengundang benda itu untuk datang ke rumah. Jadi Kisi, saya ingin bertanya, adakah benar? Sebab katanya di sini saya pernah berubat jauh sampai ke seberang, tak nak beritahu tempatnya, Kisi. Tetapi seberang ini adalah orang ini pernah memberi saya bungkusan kuning. Katanya itu adalah janin yang telah pun dikafankan. Saya hendaklah simpan janin itu dalam rumah dan dengan harapan saya boleh mendapat cahaya mata. Janin itu saya letak dalam storeroom. Selepas kejadian itu dah lama, saya terlupa, kata Nuri. Dan setelah gangguan itu baru teringat ada simpan sesuatu yang tak baik dalam storeroom. Cari Kisi tak jumpa. Bayangkan, Kisi, akhirnya dapat bantuan seorang pakar yang bertauliah, seorang ustaz, datang rumah sema dengan menggunakan surah-surah suci. Saya malu nak beritahu, tapi oleh kerana dah memudaratkan sampaikan jiran-jiran saya marah kerana selalu katanya saya buat bising, akhirnya dapat jumpa benda tu terselit di belakang almari. Kain bungkusan kuning. Terus ustaz itu angkat dengan saya dan suami kebumikan janin tersebut cara Islam. Terima kasih. Selamat tengah malam dari Nuri. Misteri